Tular dua buah video memaparkan tindakan biadab pemandu yang sanggup memanjat divider jalan untuk kepentingan diri sendiri. Menerusi video pertama dapat dilihat, sebuah kenderaan jenis Honda CR-V dirakam cuba memanjat divider semata-mata untuk mengelak daripada membayar tol. Nak bayar tol. Di dalam video kedua pula memaparkan, kenderaan pemilik dashcam telah dilanggar daripada belakang ketika menunggu lampu isyarat. Enggan menanggung ganti rugi, pemandu tersebut segera melarikan diri dengan memanjat divider untuk masuk ke lorong yang bertentangan.